untuk mengkaji pemindahan elektron pada satu jarak. Ah ha, lah eksperimen dia ya. Ni kadang-kadang orang tak tahu eksperimen yang mana-mana sebab dia tak tahu tajuk dia. Ah ha, tajuk dia tu ni ialah pemindahan elektron pada suatu jarak. Hmm tajuk dia pun uh, menyebabkan orang tak tahu eksperimen yang mana. Okay, ah ha, tajuk dia macam tu eksperimennya yang menggunakan YouTube ni ya. Ni ialah tube U. Ha, ni, tube U nama-nama ni eh. Sebab ini bukannya uh, radas yang biasa. Radas biasa macam uh, tamuji, bika tu dah biasa. Ha, eh. Ni kita menggunakan tube U. Tengok cara macam mana dia tulis. Tube dash U huruf besar eh. Tube U. So dalam bahasa Inggeris, YouTube lah ni. Ha, eh. So YouTube tu ada yang macam ni rupanya. Bukannya YouTube yang TV yang apa. Aa, video tu saja eh. Aa, ni YouTube. Okey. Lepas tu ada penyambung klik dengan klip buaya. Ha, penyambung dengan klip buaya tu uh, a apa wayar-wayar dawai penyambung. Tu semua orang tahu lah kot kan. Ah waya ni lah ni waya ni. Ah waya ni nampak kan saya conteng nampak kan? Ah okey. Ada klip buaya situ. Governometer nampak? Kita guna governometer ni ya. Eh? Ha, kita tak guna ammeter atau voltmeter. Kita guna governometer. Ha, nanti dalam ada next subtopic nanti kita akan ada guna voltmeter. Ha, so kena boleh differentiate lah. Ha, sekarang ni sebab arusnya yang kecil. Ah, ha, so, kita guna galvanometer. You all belajar fizik, you lagi tahu kot ni. Eh, apa beza galvanometer, voltmeter, ammeter ni nak guna masa bila. Okay. Kemudian kaki retort. Kaki retort nampak? Dia tak lukis penuh-penuh kaki retort. Dia lukis simbol macam gini sahaja. Eh? Ha, ni. ni simbol kaki retort lah ni. Okay. Kemudian guna elektrod karbon. Uh, penitis dengan tabung uji ni untuk uh, tak nampak dalam gambar ni dia digunakan mas untuk untuk masukkan uh, larutan ni okey kalau you all tengok larutan ni ada tiga eh, larutan ni saya menerangkan eksperimen dia ni kita masuk nanti sekolah kemungkinan buat ujian diagnostik dulu huh? kemudian Uh, kita try try pun habis lah eh, mana yang boleh lah eksperimen ni ah eh. oh tapi kelas you all ni sebab you all ramai 28 jadi kita akan uh, ikut perancangannya macam SPM last year lah uh, apa kata 5 last year a uh, di separatekan a uh, 15 orang satu kelas uh, kelas you all ni uh, 28 ni yeah. tapi asrama pun diasingkan maksudnya tak campur dengan orang luar hmm, student luar. Okey, so akan ada satu kelas berapa orang je lah. Ha, eh? So akan ada cikgu Ain, cikgu Azlina dan cikgu apalah seorang lagi. Eh? Ha? Cikgu Syah kot. Ha? ah, ha, you all nak pilih cikgu mana ni? Ha? kita baik kita try cikgu baru, cikgu Syah ke kan. Ikutlah nada suara berbeza kita rasa macam ha apa? Mudah dapat. ah ha, eh, bagus juga. Cuba you all tengok cikgu Ain macam mana. Cikgu Ain lembah lembut, mengajar. Ada orang apa suka ha, cikgu lemah lembut. ah ha, okey. Cikgu Ain lemah lembut. Ah, cikgu Azlina ni suara dia me menyakitkan telinga. Ha. Ah. Ah, suara pitch tinggi. Okey. Okey, so kita ada tiga larutan kat sini eh. Kalau ikutnya saya baca prosedur ni ya. Eh. Saya baca prosedur tuang ke asid sulfurik. Nampak kita dah a ah, jap. Hoi eh ah ha, kita dah mula-mula kena claim kan. Ni dalam prosedur ni tak ada tulis. Ha. Eh. dah tak ada tulis. ah ha, ada ada ni. Apik kan ya. Eh. Ni perkataan ni nampak ni. Kadang, -kadang kita tak tak apa tak, masa tu tak uh, tak keluar perkataan tu punya apik kan tiup you -tiu secara menegak. ah ha, jangan letakkan jangan ah uh, jangan ah uh, jadi ada orang tak tak keluar perkataan apik kan tu tak tak datang nak tulis tu. Uh, tahu ya youtube ni kena letak pada uh, kaki retak tapi nak tulis perkataan tu uh. okey apitkan youtube ni uh, tube you secara menegak okey uh, nampak tuang asid sulfurik ni uh, ke dalam uh, tube you sampai se sehingga separuh penuh nampak dia tak sebut isi padu tak sebut 50 ke kan dalam uh, satu ayat uh, eksperimen menulis prosedur ni dia mesti ada saya tak lah saya sebut dah ke, ke belum ke kat you on ni ada ABC ada action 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 ni uh, tuangkan nampak tuangkan tu action aplikkan uh, action tu ada maksudnya perkataan perbuatan ha hmm okey kemudian b ni bahan bahan. Bahan dia apa? Asid sulfuric. Ha, tu bahan. Eh, bahan tu uh, mesti ada dia punya isi padu atau kuantiti dia kalau lah uh, kalau lah pepejat ada jisim dia. Ha, kalau cecair ada isi padu dia. Ada ha, ada kepekatan dia. Ha, nampak ni ada kepekatan. Eh, mesti complete tu. Kemudian C ni container bekas. Kan bekas kita ialah tip you ni lah. Ha. Okay. So yang bahan ni, B ni bahan ni ada ada isi padu. Nampak dia tak sebut isi padu. Dia sebut separuh penuh. Ha, sebab sini memang tak boleh tulis isi padu. Kita Sebab kita kalau kita kata uh, tuangkan 50 cm padu. Mungkin sikit je dapat. Ha, mungkin dapat sikit banyak ni je. Sebab saiz YouTube ni ada ada beberapa saiz. Ada besar, ada kecil. Ah. Ha, eh? So, kita sebut separuh penuh je. Itu dikira dia punya kuantiti uh, lah. Macam jisim juga. Kadang-kadang kita tak sebut spesifik jisim dia 5 gram ke 10 gram ke. Kita sebut satu spatula. Haa, uh, gitu kan. Nah tu dah dikira kuantiti. Okay, so dah tuang asid safrit hingga separuh penuh. Kemudian step yang kedua. Nampak step kedua ni, ni perkataan dengan berhati-hati tu kena ada. Ha, dengan berhati-hati eh, masukkan nampak dia punya action dia masukkan dia punya bahan dia apa larutan kalium iodida ha nampak ada apa kemolaran dia mol per desimeter padu tu ialah kemolaran ya bukan bilangan mol okey ke dalam nampak dia guna istilah-istilah dia ni ya lengan x Lengan X YouTube. Makna YouTube ni bentuk dia macam U tu. Aa, sebelah ni kita panggil lengan, lengan kiri ke lengan kanan ke tapi dia dah namakan sekarang lengan X. Ah, lengan Y. Okey. Dengan berhati-hati. Ya, yeah, jadi masa kita buat nanti masa kita buat nanti nak nak uh, dalam YouTube tu dah ada acid sulfuric. Dia tak boleh larutan ni, ada dua larutan ni, uh, curah macam, curah-curah tak boleh, ya? uh, tuang tak uh, tak boleh. Tak boleh tuang. Okay? Uh, biasa kita guna perkataan tuang kan? Tuangkan larutan. Uh, ini tak boleh tuang. Uh, dengan berhati-hati mesti guna penitis. Tak boleh dari, dari uh, bika lain tuang je macam tu. Uh, dia akan bercampur nanti, tiga larutan dalam ni. Kita tak nak dia bercampur. Campur tak jadi. Ha, ni ya. Dengan berhati-hati menggunakan penitis, ha, titik, titik, titik tu dengan berhati-hati tu mak maksud dia macam mana? Titik tu pada dinding YouTube tu. Setitik, setitik pada dinding. ah ha, dinding YouTube. Bukan direct ah ha, ke dalam asid sulfrit. Nanti dia bercampur. Okey. Kemudian step tiga. Ha, ah, nampak? Menggunakan penitis sehingga larutan setinggi tiga sentimeter. Hmm. Eh ni semua ni kena difahami cak, nak bila nak buat satu hal, bila nak menulis sendiri dalam step prosedur nanti section C paper tu ah eh. ni dihafal ni ya. Eh? Guys, ni dihafal prosedur ni. Uh, uh, kalau prosedur eksperimen lain <coughs> mungkin kita ah uh, macam tak adalah hafal beria sangat sebab apa. Sebab um, dia macam biasa. Macam guna perkataan biasa. Guna radas yang biasa. Guna bika. Contohnya asid uh, campur alkali lah. Katalah uh, apa? asid campur logam lah. Uh, logam magnesium. Uh, 10 cm padu ke eh, 10 cm logam magnesium ke dimasukkan ke dalam bika berisi asid. Simple ayat dia biasa. Tapi yang ni sebab dia punya perkataan-perkataan tu ada berbeza sikit. Bukan radas yang biasa. Dengan cara dia pun kena berhati-hati. Eh? Ada term-term dia berbeza daripada eksperimen biasa. Sebab tu kita semacam hafal lah sikit yang ni. Eh? Okey dengan berhati-hati masukkan larutan kalium permanganat 7 be acid ada uh, kemolaran dia dalam lengan Y youtube tube tube you dengan menggunakan penitis sehingga larutan setinggi 3 cm. Hmm. Ni boleh refer lah buku teks masing-masing ke serat 7 okey. Am um buat eksperimen ni kemudian sambungkan elektrod pada galvanometer menggunakan wayar penyambung Ia celupkan satu elektrod karbon uh, dalam dua-dua tu nanti kita akan celup uh, apa elektrod karbon kemudian uh, uh, perhatikan mana uh, sambungkan, uh, dah sambung dah pada galvanometer, perhatikan arah pesungan galvanometer Ha, biar secara uh, selama 30 minit. Dia memang tak terus nampak ni ya. Ha, sebab sepatutnya larutan tiga larutan tu tak bercampur. Jadi dia memang akan biarkan selama uh, setengah jam lah ni. Ha, okay. Bila dah sudah setengah jam. Uh, catat pemahatian dan ada banyak perbincangan sini. Ha, perbincangan ni lah yang sebenarnya patutnya diterangkan secara teori lah ni. Ah, ha, So, saya nak menerangkan dia secara teori lah ni. Ha, perbincangan tu. Okay. Ah, ha, di sini. Teorinya di sini. Ah, ha, di muka surat sembilan. Sembilan. Ah, ha, ya, sebenarnya, girls, eh. Paper 1, paper 2, you all, you all Ah. Uh, Uh, kalau tak buat eksperimen, paper 1, paper 2 tak efek. Eh? Tak efek paper 1, paper 2. Uh, so, kalau sebelum ni, kalau kalau uh, lama, paper 1, 2, 3 semua tak efek kalau tak buat eksperimen pun. Memang memang ada adalah sekolah, banyak sekolah yang tak buat eksperimen pun. Eh? Sekolah-sekolah agama rakyat mana ada ni lab sangat, dia memang tak buat eksperimen. Memang masih boleh dapat result elok. Okay. Uh, you all pun Uh, sebenarnya kita uh, tak boleh kata macam alasan, oh tak buat eksperimen, paper 1, paper 2 memang tak efek dengan eksperimen eh, sebab dia se secara teori Okey. cuma paper 3 disebabkan you all punya paper 3 sekarang ni uh, hands on, uh, maksudnya you, you tak kerti nak buat tu, so dia akan efek lah Uh, tapi uh, still paper 3 you uh, all sekarang bukan macam dulu dulu 50 markah sekarang 15 markah sahaja so dia sangat rendah lah eh ah uh, sangat rendah okey 15 markah daripada 100 bukan daripada 100 markah eh 15 markah daripada 100 apa ya eh? 100 uh, 140 40 155 155 markah uh, so sikit je lah eh. Kalau per seratus tu berapa persen je lah. Berapa markah je. Eh? Okay eh. So kita ada macam ni. YouTube ni tadi. Girls, you masih dengan yeah. saya tak? <laughs> Sebab sunyi. <laughs> sunyi kan. Sebab uh, saya uh, apa tak nampak ni pula. Okay, ni saya nampak ni. Kalau saya buka ni. Haa... Uh, so, saya nampak ada sini siapa? Ashura, Fatin, Nelly, Amira, Zika, Syafiq, Ain, Alice, Syamiza, Syamina, Iman, Elisa, Kuratun, Kis, Alia, Yani, uh, Izati, Alia. Haa... Uh, sikitnya. Dua, empat, enam, lapan, sepuluh, sebelah, dua, belah, tiga, belah, empat, belah, lima, enam, Seorang sahaja ni. Haa... Huh? Macam mana ni? Macam mana ni? Lapan orang lagi tak ada ni. Huh? Eh, bukan lapan. Eh, ramai tak ada. Hmm. Okay. So, uh, YouTube ya. Yeah? Ni susunan radas untuk menyiasat uh, pemindahan elektron pada satu jarak. Jadi, Ha, seperti you all dah tengok tadi dalam eksperimen dia tadi. Ini ialah tip you. Kemudian kita masukkan asid sulfrit bawah ni. Ni nampak ada aras ni. Bila lukis gambar ni dua markah. Ada aras ni nampak ya. Ada aras ni menunjukkan itu ialah asid sulfrit. Okay kena lukis. Aras tu kena lukis. Walaupun dia semua cecair tak boleh dash je. Kena ada satu line menunjukkan tu asid sulfrit. Ah, so tadi ah, di sini dia tak label kan eh? ni asid sulfrik. Ah, dia boleh tanya apa fungsi asid sulfrik ni? Eh. Ah, fungsi asid sulfrik ni ialah untuk mengasingkan dua larutan tu. Kalau tak bercampur dua larutan dan dua larutan ni boleh apa-apa saja bukannya dua ni je eh? bukannya larutan kalium iodida dengan kalium manganat ni je. Dia boleh banyak eh yang banyak tu mana? Saya dah suruh uh, saya dah minta you salin ee uh, ejen pengoksidaan ejen penurunan dulu mana lah muka surat berapa dulu ah ni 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 ejen pengoksidaan ejen penurunan ya ah, saya dah minta saya dah beritahu kan ah ni ni dua ni ya ah. ni di muka surat ah, 10 muka surat 10 ada ejen pengoksidaan ejen penurunan jadi uh, uh, maksudnya kita boleh Abang, baik nanti nampak Maksudnya kita boleh uh, apa? Uh, uh, di ada dua belah lengan YouTube ni. Tiup you ya. Yeah? Uh, sorry lah saya ni. Dah tersebut biasa. Takut you all yeah, Nanti bertukar nanti ya. Yeah? Tiup you ya. Yeah? Tiup you. Ha, uh, di dua belah lengan dia ni. Ha, nampak tadi dia disebut lengan XY kan? Ha, kalau tak label, lengan kiri kanan lah. Tapi XY lah, you label lah senang. Eh? Tapi kalau you tulis procedure you, tak ada, you tak ada gambar. Jadi, you tak boleh nak sebut XY. Okay? Uh, dengan uh, kiri kanan tu boleh uh, masuk dua larutan mana-mana tadi tapi kena satunya ialah ejen penurunan satu lagi ialah ejen peroksidaan tak boleh pilih dua-dua ejen penurunan dua-dua ejen peroksidaan lah, tak boleh kena salah satu ok so ini ini sebenarnya ialah bateri ni eh ha, bateri dengan setup yang macam ni dia menghasilkan arus elektrik Ha, pemindahan elektron ni kan bila elektron ditransfer dipindah ada ada akan menghasilkan arus elektrik sebenarnya. Ha so ini sebenarnya ialah bateri. Eh jadi kena ada uh, be apa bateri kan kena ada terminal positif terminal negatif. Uh, sebab tu kena ada ejen peroksidaan ejen penurunan. Okey. Eh. So ah uh, asid sulfurik bawah ni uh, dia di Dikenali juga, boleh dikenali juga sebagai titian garam. Eh, titian garam. Titian garam. Uh, apa fungsi dia? Fungsi dia ialah untuk, ada dua fungsi. Eh? Untuk mengasingkan dua larutan tu. Uh, ejen penudunan dan ejen peroksidaan. Satu lagi fungsinya ialah untuk, uh, untuk membenarkan pengaliran ion-ion bagi melengkapkan lita. Ha hmm, membenarkan pengaliran ion bagi melengkapkan lita. Okey. Ha sekarang kita nak cerita apakah uh, yang berlaku pada ejen penurunan, ejen peroksidaan. Nah ha, tu yang sebenarnya main main lah dalam sebab inilah redox kan tajuk dia kan. Eh so kita ada ejen penurunan. Saya cerita mengenai ejen penurunan dulu ya. Eh? Ha ejen penurunan boleh pilih mana-mana ejen penurunan sekarang dia guna kalium iodida kalium iodida kalium dia tak akan mengalami apa-apa perubahan yang mengalami perubahan ialah ion iodida okey so ditulis ini ialah persamaan setengah ni 2 i minus uh, arrow i2 jad, tambah 2 elektron ini persamaan setengah ni dibaca ion iodida mendermakan 2 elektron uh, menghasilkan molekul iodin menghasilkan iodin. Okey, ion iodida mendermakan dua elektron menghasilkan iodin. Okey. So kalau kita tengok sini derma elektron, nampak derma elektron. Derma elektron peroksidaan ke penurunan? Hmm. Ah, hmm, pengoksidaan derma elektron. Ah, eh, kita ada ada beberapa cara nak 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 tentukan pengoksidaan penurunan. Ingat semula ya. Satu ialah melalui uh, oksigen. Tambah oksigen pengoksidaan. Hidrogen hilang hidrogen pengoksidaan. Elektron hilang elektron pengoksidaan. So ini pengoksidaan. Sebab itulah dia ejen penurunan. Siapa dia tu? Ion iodida mengalami proses pengoksidaan. Nampak derma elektron hit, apa uh, membebaskan elektron. So kalau membebaskan elektron ni di sini ion iodida dalam uh, lengan sini. Uh, lengan yang belah belah ni lah. Okay. Kemudian apa berlaku? Dia derma elektron. Jadi elektron akan keluar ni. Uh, nampak ni? Aero, elektron keluar. Uh, keluar melalui lita luar. Okay. So elektron boleh dia tanya macam manakah per, per, pergerakan elektron. Uh, so elektron uh, bergerak dari uh, elektrod yang tercelup dalam larutan kalium iodida ke elektrod yang tercelup dalam larutan kalium manganat 7 berasid melalui lita luar. Lita luar eh. Lita luar ni lita luar lah ni. So pergi nampak arrow elektron tu. Okay, so dia boleh suruh lukis, boleh suruh pada gambar eh. So macam inilah pada gambar buat arrow ni luk, tulis E. Okay, Larutan kalium manganat berasid pula ni ejen pengoksidaan. Dan tadi ya eh, kena hafal tu ejen pengoksidaan, ejen penurunan yang mana. Tapi kalaulah tak hafal, kalau tak hafal boleh, tapi you kena um macam uh, jalan dia susah sikit lah. Susah sikit. Kalau hafal tu, uh, terus tahu. Eh, kalau tak hafal boleh. Uh, tapi uh, maksudnya kena buat story lah sikit macam ni. Uh, kena buat story baru tahu. Okay. So, ayo, uh, kalium uh, tak mengalami apa-apa perubahan. Macam tadi juga. Kalium still kalium. So, kalium still kalium. Dia tak mengalami apa-apa perubahan. Yang berubah sekarang ni ialah ion manganat tujuh. Ni, MnO4 minus eh ah ha, manganat 7 nampak setengah persamaan dia persamaan setengah dia ni ah ha, kalau macam ion iodida tu persamaan setengah dia tak pelik sangat daripada ion iodida jadi iodin tapi kalau uh, ion manganat 7 uh, dia punya setengah persamaan ni macam ah uh, nampak ion manganat 7 ada hidrogen pula uh, elektron biasalah ada uh, ion manganat ada air. Ha, berbeza, berbeza. Eh? Okay. So, dia ada cara. Kalau tak nak hafal, dia ada cara. Ha? Eh? Dia ada cara boleh tulis ni tanpa menghafal. Okay. So, tapi saya nak sebut di sini sekarang ni, ialah dalam proses ni, nampak ni, ayam manganat 7 menerima elektron. Elektron tu sebelum arrow. Ha, eh? Yang tadi elektron selepas aero ni elektron sebelum aero. Jadi ayam manganat tujuh menerima elektron. Kalau menerima elektron itu ialah proses apa? Proses? Ha, penurunan. Ha, penurunan. Okey, sebab itulah dia ejen pengoksidaan. Eh, jadi nampak eh, Pengoksidaan dan penurunan berlaku serentak Dan dia melibatkan pemindahan elektron ni eh, Maka uh, Tindak balas ni ialah uh, Tindak balas redox Okay uh. Kemudian Kalau dia keluar dalam soalan structure Dia boleh tanya pemerhatian Dia boleh tanya setengah persamaan Dia boleh uh, Ni lah uh, Tanya inference juga boleh ya eh? reason lah inference kalau kertas 2 dia dia tak sebut inference dia sebut uh, nyatakan alasan ah ha, itu inference sebenarnya eh inference ialah alasan kenapa kita nampak katalah atas ni ya eh? kita nampak warna ungu larutan kalium manganat 7 berasid bertukar pada tidak warna ha, kenapa kita nampak macam tu itu ialah pemerhatian Pemahatian kita nampak perubahan warna ke ada apa berlaku ke gelembung gas ke apa itu pemahatian. Kemudian apakah kalau kertas tiga dia akan tanya apakah inference. Inference tu kalau kertas dua perkataan dia guna ialah apa sebab kita nampak perubahan warna macam tu. Kertas tiga dia guna perkataan inference. Ha, kita bagi reason lah reason kenapa kita nampak macam tu. Haa, nampak warna ungu jadi tanpa warna. Tapi kenapa? Haa, kerana ion ginilah, eh. Ion manganat tujuh ni. Haa, um, tukar jadi ion mangan ke manganat ke. Hmm. Okay. So, itu dia. Haa, uh, ini dia bagi contoh yang lainlah. Haa, uh, itu dia ialah. Haa, uh, apa nama? Haa. Uh, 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 ni, ni eh, pemindahan elektron pada satu jarak. Okey. Kita tengok contoh soalan ya. Eh. Sekejap saya buka soalan. Uh, pada you all punya screen, masih nampak buku teks saya je ke? Ke saya tukar ke tempat lain ni, nampak juga. Nampak tempat lain ya? Uh, okay. So, kita ambil YouTube. Fokus pada YouTube sekarang hari ini. Saya tengok soalan structure. Kenapa saya suka soalan structure terus? Kerana kalau soalan objektif ni sebenarnya you kena... Uh, macam ni okey. Macam ni tak problem sangat. Ha, uh, eh? Ni objektif dia ya. Eh? Raja 5 menunjukkan susunan radas mengkaji tindak balas antara kalium, larutan ke, potasium kalium. Ha. ni uh, hal ni bahasa Inggeris Melayu ni eh okey potassium ni basic inggris a ha. kalium manganat 7 sebenarnya ada kenapa ha. formula dia MnO4 tapi nama dia 7 ha. eh. ada juga reason dia ada pengiraan dia situ dengan larutan ferum 2 sulfat eh antara yang berikut yang manakah perubahan warna nampak dia tanya perubahan warna je, jadi tak perlulah explain Uh, elektron dia semua tu. Ha? Huh? Dia tanya perubahan warna. Jadi uh, itu lagi satulah warna-warna tu kena tahu. Okey. Sekarang ni kalau kita tengok sini ferrum 2 sulfat. ferrum 2 sulfat dengan sini uh, larutan kalium manganat 7 besik. Larutan kalium manganat 7 besik. Ini memang ejen patutnya kita hafal dah tadi ya, ejen pengoksidaan pengoksidaan. Yang sini, kalau sebelah sana ejen pengoksidaan, yang sebelah sini ni lengan sini ejen penurunan lah. Ha, dia mesti, mesti salah satu. Ejen penurunan. Kalau ejen pengoksidaan, mestilah bahan tu mengalami proses penurunan. Ha, kalau ejen penurunan, bahan tu mestilah mengalami proses pengoksidaan. Okey. So dia tanya warna je pun sekarang ni. Ah ha, cumanya nak sebut kalau ferum 2 mengalami pengoksidaan dia mestilah nombor pengoksidaan dia bertambah. Ah ha, dia mesti jadi ferum 3. Dia mesti jadi ferum 3. Ah ha, apa warna ferum 2 dengan ferum 3 ni warna apa? Ingat tak warna sebab kita dah belajar garam ni. Garam dah sebut warna. Ferum 2 warna apa? merah dua ingat ke tidak ingat tak merah dua ha warna apa putih hijau merah dua ni hijau hmm gini ya eh, Sebenarnya warna ni Kalaulah logam, pepejal lah logam, pepejal, logam. Semua logam secara umumnya gitulah lebih kurang. Eh. Semua logam warna dia kelabu. Kecuali, ah, ha, kecuali kupram warna dia perang. Dan emas warna dia kuning. Cuma emas ni bi biasanya tak masuk lah. Seliba kita tak cerita lah emas ni. Eh? Kupram tu biasa. Ah, ha, semua logam warna kelabu. So kalau orang tanya warna perang apa? Kelabu. Warna magnesium apa? Kelabu. Warna logam natrium apa? Kelabu. Ah ha, jadi bila dia tanya perubahan warna tahu dia kelabu. Tapi itu logam. Ah ha, kalau dia jadi ion, dia jadi ion tanpa warna. Okey, tanpa warna. Ah ha, kecuali apa? Ferrum 2. Ferrum 2, ion ferrum 2 sebab ini um, unsur peralihan kan? Unsur peralihan kan ada empat uh, sifat istimewa. Salah satu dia boleh membentuk ion atau sebatian berwarna. Ah ha, tu unsur peralihan. Ferrum ialah unsur peralihan. Ah ha, ferrum 2, ferrum ialah besi, besi logam besi warna kelabu. Ah ha, tapi logam besi ni bila dia men menjadi ion, dia boleh jadi ion ferrum 2, boleh jadi ion ferrum 3. Ah ha, so dia membentuk warna Ayam ferrum 2 warna dia uh, warna dia hijau, ferrum 3 warna dia perang. Ini kita dah tengok ni dalam bab garam last year ya. Eh? Kemudian kupram 2 warna biru. Ha, ah. tu warna-warna eh. Eh, tak banyak pun. Ferrum 2, ferrum 3, kupram 2 tu je warna. Okey. Kemudian ha, ah. so cari mana satu jawapan ni? Ferrum 2 tukar ferrum 3, mana satu jawapan? Ha, dia tukar ferum 2 jadi ferum 3 tu. Jadi, warna apa kepada warna apa? Ha, hijau pada perang. eh Hijau pada perang. So, ada dua jawapan hijau pada perang. A dengan D. Okey. Larutan kelim manganat 7 ni. Larutan kelim manganat 7. Warna dia ialah warna ungu. Ha, Kelly Manganat 7 warna asal dia Warna ungu Ni, ni memang kena tahu warna Kelly Manganat 7 ni Dia sangat biasa Saya ingat Kelly Manganat 7 ni Menengah rendah pernah Guna dia tak eh uh, Kalau uh, Resapan form 1 kot mungkin guna ni Kelly Manganat 7 sebab Dia letak memang dia warna ungu Dia sangat cepat nampak So warna ungu dia akan tukar kepada Tanpa warna ha, Tidak berwarna Ha, okay. ha, kalimah garat tujuh warna dia ungu kepada tanpa warna, tidak berwarna. So, jawapan dia ialah A. Ha. Okay. Kalau ikutnya senang je ni. Senang je sebab kita uh, uh, sebab ini warna je. Tak payah kira apa-apa, tak payah pening-pening apa-apa warna. Ha, cuma masalah tu lah bila kita tak hafal warna, uh, dia jadi memang tak boleh nak fikir apalah ni. Eh. Okay, so next uh, contoh soalan. You all masih belajar benda ni semua, cuma susunan dia berbeza lah. Ha, eh. Nanti kita saya laju ke bawah. Cari YouTube. Ah ha, ni YouTube. Okay. Eh. So nampak dia tulis ayat dia Eh. Katalah dia tak bagi gambar. Rajah 6, dia tak bagi. Eh? Susun, dia suruh you lukis satu susunan radas eksperimen untuk mengkaji pemindahan elektron pada satu jarak. Ha. Eh, jadi, bila dia sebut pemindahan elektron pada satu jarak je, ini merujuk kepada uh, tip you. Inilah eksperimen tip Okay, eh? So, sekarang nampak dia guna dua larutan. Uh, Asid sulfrik cair masih masih uh, biasalah. Memang biasanya dia lah kita guna eh. Kemudian ejen penurunan, ejen pengoksidaan tu ah boleh tukar-tukar. Sekarang nampak dia guna larutan ferum 2 sulfat dengan larutan kalium dikromat 6 berasid. Ah bukan kalium manganat. Kalium dikromat 6 berasid. Okey. Ah so um, macam muka surat buku teks tadi muka surat 10 lah tadi. Ah muka surat 10 ejen pengoksidaan, ejen penurunan. Ah ah ha, sebab tu kalau maksudnya saya sebut tadi tak hafal boleh. Boleh tak hafal. Ha, cumanya macam jadi bila kita nak jawab tu kita kena macam oh ni ejen apa ni. ah ha, yang ni mana satu ejen peroksidaan. Mana satu ejen penurunan. ah ha, begitulah macam jadi macam uh, susah uh, apa jauh sikit lah dia punya dia punya apa tu perjalanan dia kalau dah hafal oh tengok oh dah tahu ni ni ejen pos ini ejen pengoksidaan ni dah tahu terus tahu kan Ah ha, kalau dah hafal eh ha? kalau sebelah sana ejen pengoksidaan sini ejen penurunan lah ejen eh, ejen ejen buk ha, penurunan lah sini ni ejen jadi kalau dia mengalami dia ialah ejen pengoksidaan dia mengalami penurunan kalau dia ejen penurunan dia mengalami pengoksidaan sidaan ha, kan dia terbalik macam tu kan Okey. So soalan A dia tak tak tanya apalah elektron-elektron cerita tu dia tak tanya lagi. Ha soalan nampak kalau structure structure dia boleh uh, uh, a eksperimen masuk sini. So kalau sebab tu kadang-kadang saya pelik ada orang tanya cikgu uh, eksperimen masuk tak? Ha uh, eksperimen mana masuk? Jadi kalau kimia ni memang semua soalannya adalah eksperimen lah kan. Walaupun ini paper tu Ha? Dia masih eksperimen, semua eksperimen ha? Okay ha, Nyatakan warna Ferrum 2 Dia tak tanya perubahan macam soalan tadi Perubahan, Ni dia tanya apa warna Warna apa Ferrum 2 hmm. Hijau, aa ha, hijau Boleh hijau je, gitu je Okay, tak payahlah ayat-ayat Bahasa Melayu tu Okey, apabila lita dilengkapkan, uh, lita dilengkapkan tu maksudnya kita celupkan dua uh, elektrod karbon sambung dengan uh, waya penyambung yang disambungkan uh, kepada galvanometer. Ah uh, tu di, dilengkapkanlah. Kalau setakat tuang larutan tu, eh, bukan tuang kan, dengan berhati-hati larutan tu, uh, itu uh, belum lengkap lagi. Ah uh, nampak, tulis setengah persamaan dx. X sini. Ah uh, X yang ni, yang ni. Eh, yang yang ada larutan ferum 2 sulfat. Ah, ha. ni saya kata tadi uh, boleh kalau kita tak hafal boleh. Ha, uh, boleh ya, eh. tapi maksudnya uh, kita kena pandailah membuat persamaan setengah tu sendiri. Ha, uh, kalau kita tak hafal, Jadi, uh, saya sebenarnya memang tak syorkan hafal. Saya tak syurkan, Uh, eh. Uh, tapi dengan syarat kita boleh membuat dia sendiri sama setengah tu. Uh, tapi kalau kita tak erti, ya kena hafal. Jadi ya, banyak sangat benda kena hafal. Eh. Nampak? Persamaan setengah. Uh, setengah persamaan ni ada buku teks lama dia gunakan dua-dua. Eh. Persamaan setengah, setengah persamaan. Tapi buku teks you all ni memang dia guna persamaan setengah. Saya, saya. Okay. Eh. Uh, so kalau ferum dua ni, ni nampak dia asalnya ferum dua. Ferrum 2 bila mengalami peroksidaan dia mesti jadi ferrum 3. Ha, ferrum 3. Jadi kita tulis dulu. Ferrum 2 macam ni formula ion ferrum 2. Fe 2 plus. Ha. Kemudian dia jadi ion ferrum 3. Peroksidaan. Ha. Ha. Ha, kemudian bila persamaan setengah, letak elektron je. Ha, di mana elektron tu nak letak? Ha, kiri ke kanan? Dekat ferrum 2 ke ferrum 3? Ha, param 3 berapa banyak elektron? Satu je, macam tu je. Okey. Kalau you kalau you uh, apa kau nak letak mana elektron ni, You boleh buat matematik sebenarnya. Param 2 ni positif 2. Param 3 ni positif 3. Ha, di mana nak letak elektron tu? Elektron kan negatif 1. So katalah kata kita letak sini tambah Negatif 1 ha, Tambah elektron kat balik sana Adakah sama dengan positif 3 ni? Haa ni maksudnya 2 tolak 1 ni kan? Ni sama dengan 1 So ni tak sama Ha, eh sebenarnya boleh buat matematik Biasa je untuk tahu di mana nak letak elektron Okay Haa so Haa uh, lepas tu soalan B2 Nyata jenis C nak balas Haa tengok betul tu Sebab kita ni sebab belajar Sedang belajar bab ni Ha, kalau sebelum ni kita belajar bab termo. Jadi bila dia tanya nyatakan jenis tindak balas, oh kita uh, senang hati boleh sebut exotermic, endotermik. Tapi sekarang bila keluar soalan SPM, nyata jenis tindak balas. Oh jenis yang mana dia nak refer ni? Ha, nak exo endo ke? Nak fosidaan penurunan ke? Nak penyesaran uh, pen pembakaran ke? Ha, sangat banyak jenis. Eh? Ha, so kita tengoklah macam inilah eh. Kalau la termo tu dia akan tambah ni. Berdasarkan perubahan suhu. Ha, nyatakan jenis tindak balas. Ah ha, suhu mesti exoendotermik. Okay. So sekarang ni. ni, ni berkait dengan setengah persamaan ni. Ha, eh, sebab dia under soalan yang sama. B. Okay. So nyata jenis tindak balas. Ini merujuk pada poksidaan penurunan lah. Nampak dia derma elektron ni ya. Walaupun elektron ditulis tambah. Tapi ferrum 2 ni bahan ni menderma elektron. Bukan ferrum 3 terima elektron bukan. Ferrum 2 menderma elektron. So kalau ferrum 2 menderma elektron tindak balas apa ni? Poksidaan ke penurunan? Derma elektron. Hilang elektron. Ha. Eh? Ha. Okay. Mungkin you all ni belum belum lagi uh, apa macam uh, tak betul-betul ni lagi eh. Kita ada poksidaan. Macam ni Kita ada. Boleh refer nota saya tu. Saya bagi poksidaan. Macam ni saya tulis. Hafal satu je lah poksidaan saja contohnya kan. Kalau dari segi oksigen dia tambah. Hidrogen dia buang hidrogen. Elektron dia peroksidaan buang elektron. Kalau nombor peroksidaan, dia tambah. Ha, tambah, tolak, tolak, tambah. Ha, okay. So, sekarang dia hilang elektron ni. Hilang. So, hilang elektron peroksidaan. Ha, peroksidaan. Okey. Huraikan secara ringkas mengenal pasti cat ion. Cat ion ialah ion positif yang berada di 6B1. 6B1. Ha, huh? mana satu yang dia nak kenal pasti ni? Ferum 2 ke kan ferum 3 ni? Dua-dua huh. yang -dua positif, kat ion. Ion ferum 2 atau ferum 3 dia nak kenal pasti ni? Ah, huh, saya baca, you faham tak soalan dia ni? Baca, tak? huraikan secara ringkas ujian kimia untuk mengenal pasti kat ion yang terbentuk di 6B1. Ferrum 3 lah yang terbentuk. Eh, yang terbentuk ialah ferrum 3. Kalau dikata yang mengalami peroksidaan penurunan tu ferrum 2 ya. Eh? Ferrum 2 mengalami proses peroksidaan. Bahan, mesti bahan. Sekarang yang terbentuk ialah ferrum 3. Jadi macam mana nak identify ni memang dah jadi ferrum 3 ni? Ha. Ha, ini berbalik semula. Nampak walaupun katalah kita kata only form 5. Tapi ini berbalik semula kepada bab tingkatan 4 ya, eh? bab garam. Perem 2 ni garam, larutan ni semua ni garam. Ha, kita ni belajar berbalik-balik benda yang sama, je orang yang sama. Perem 2 sulfat ialah garam ferum. Garam ferum sulfat eh, perem 2 sulfat. Ha, perem 3 garam, itu garam. Jadi macam mana nak kenal pasti garam ni? Ha, ada juga ditulis di form 5 ni. Ha, eh? saya rasa ada kod mana? ada ke tak ada ya hmm, hmm. macam tak ada sini kalau tak ada pun memang kita dah belajar di form 4 nak kena pasti uh, apa iron ferum 2 ferum 3 ya di form 4 ada ya kita belajar dia hmm, ingat ke tak ingat sebab form Masa Hong Kong Hong kita belajar masa PKP. Masa BDR juga. PDBR. Hmm. Eh? Start lah dah study eh. Hmm. Okay. Ah, ha, so tak apa. Okay. Kita. Ah, uh, bila kita start buat latih tubi bersama nanti kita harapnya lah. Kita, kita boleh buat bersama lah ya di sekolah eh. Ah, ha, hai. Okey. Latituvi di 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 sini ni saya tak tawulah. Latituvi bersamalah di sekolah ya. Eh. Uh, kita akan ulang semula benda tu semua insya-Allah, okey. So uh, I macam mana nak mengesahkan ini ialah ion ferrum 2, ini ialah ion ferrum 3. Kita boleh guna beberapa uh, bahan. Beberapa bahan ya. Eh. Okey, yang simpelnya ialah kita boleh guna larutan ammonia. Hmm, tapi kalau saya cerita sini pun ni macam masuk silibus mumpu. Okey. Uh, so ada boleh guna larutan amonia, larutan natrium hidroksida, larutan kalium heksa sianoferat 2, larutan kalium heksa sianoferat 3, kita boleh guna uh, larutan kalium tiosianat. Ah uh, 5. Tapi tak apa saya saya sebut satu je ya? ammonia simple sahaja ammonia ya, yang saya nak sebut di sini ialah bila soalan kata huraikan nampak ni ni ialah teknik menjawab eh secara ringkas ujian kimia aa ha. bila huraikan secara ringkas ujian kimia dia mesti satu prosedur macam ujian kimia mesti macam prosedur lab lah aa ha. prosedur buat uh, eksperimen gitu okey So, bila prosedur buat eksperimen macam yang saya sebut tadi, mesti ada apa? Ada A, B, C. kan? Ada action dia. Maksudnya, tambah ke, tuang ke. Ah ha, biasa tambah tuang gitu je lah, kan? Ah ha, yang yang, yang es, prosedur berbeza pelik sikit yang tadilah YouTube tu. Kemudian B, bahan. Apa yang you tambah, apa yang you tuang tu? Bahan dia apa? Ah ha, banyak mana nak guna? ah ha, tu bahan. Kemudian container. C, container. Container ni uh, bekas. Bekas testi, uh, tabung uji ke, bika ke. Tapi bila kita sebut ujian ringkas, kita tak boleh guna bekas lain. Mesti guna tabung uji sahaja. Ah ha, kalau melibatkan pemanasan, guna tabung didih sahaja. Tak boleh guna bika. Okey. Ha, sebab ni ujian kimia. Maksudnya kita bukan nak buat eksperimen besar-besaran. Nak buat test sahaja. Jadi kenapa nak bekas besar-besar? Mesti bekas dia test uh, tabung uji sahaja. Okey. So, simple saja. Sekarang kita ada larutan ion ferrum 3 tadi. Aa, bahan dia, reagent dia ialah ammonia. Aa, so, macam mana cara nak tulis ayat dia? Aa, masukkan ammonia, larutan ammonia. Masukkan tu kata kerja kan, action dia. Ya? Larutan ammonia, banyak mana? Aa, ini nak test saja Masuk sikit je. Satu sentimeter padu je gitu eh. Aa, ke dalam satu tabung uji yang berisi uh, apa larutan ion ferrum 3. Uh, macam tu je. Kemudian macam mana nak tahu tu ferrum 3? Uh, kena sebut apa pemerhatian dia. Pemerhatian dia apa? Warna. Warna perang. Mendakkan berwarna perang terbentuk. Uh. eh? Bila nak buat ujian ringkas, dia uh, step prosedur dia ada ABC dia punya apa benda nama uh, syarat ujian ringkas dia mesti ada mesti ada uh, method dia method dia tambahkan tu method dia mesti ada uh, reagent dia yang ditambah uh, dan mesti ada pemerhatian dia observation ya pemerhatian dia apa jadi warna, warna apa tukar warna apa pemerhatian okey Hmm. Ha. Ha, ni nampak contoh ni saya beri contoh-contoh soalan saja. Bila kita buat latihan tubi nanti insyaAllah ha, insya Allah kita buat banyak lah eh. Hmm. Okay. Ha, nampak dia boleh tulis so you tulis tengah persamaan. Kadang-kadang ha, dia boleh bagi kosong saja tak tulis langsung ni. You kena tulis ni. Okay. Ha, sebab tu saya kata tadi hafal. Ha, tapi sebel, seperti saya kata boleh yang tak hafal tu boleh tapi ada cara dia lah eh. Ha, kalau terus tak hafal, tak buat cara lain terus memang tak tahu apa. Ha. Saya boleh tunjuk lah macam mana ni dua ni. Ni dua ni. Ni sebab dia lain sikit. Ha, yang lain ni biasa ni. Klorin, bromin ni biasa ni biasa. Ha, ion mangganat, ion kromat ni. Dia dia lain sikit. Ha, okey. Okay. Saya boleh tunjuk lah cara macam mana kalau tak nak hafal yang ni. Kita pukul 9. Ha, ni nampak. radas dia bagi. Kemudian dia suruh lukis. Melukis pun ada. Biasanya setiap tahun melukis ada. Okay. Ada dua markah untuk lukisan. Okay. Yeah. So inilah satu contoh soalan yeah, yang tadi. So saya saya apa saya saya tunjuk macam mana cara nak dapatkan uh, apa setengah persamaan dengan cara tak hafal ya. Eh. okey kita ambil yang ni ayam mangganat ayam mangganat ni kenapa dululah kenapa juga ayam mangganat ni memang uh, dari awal kompo dah suruh hafal ni ayam mangganat okey Ha, saya buka powerpoint sekarang ni nampak ke powerpoint saya? Ah ha, tak nampak okey ya. Eh. So saya kena share semula. Sekejap, saya saya tukar sharing saya. Hmm. share screen mana powerpoint point dia yeah. okey nampak kan yeah? sekarang nampak kan yeah? ah okey nampak eh sel macam tu okey ah mula-mula kena hafal dulu ya yeah? ion mangganak 7 tu mangganak 7 macam ni MnO4- Minus ah ini ion mangganak 7 Ha, ni kena hafal lah. Ha, tapi ha, maksudnya you tak nak hafal penuh-penuh semua kan? Ha, you hafal dua benda ni dulu. Ha, okay. Kalau tak you kena hafal semua penuh. Ha, bising nak bunyi? Bising nak? Sebab ada. Sebab ada ni mesin kat situ tu. Bising nak? Kalau bising Tak ya? Ha, okay. Okay. So ni kena hafal dulu ya. Ayah ha, mangga nak Uh, tujuh ni nama dia ayam nak tujuh. Sekejap lagi saya tunjuk kenapa kita panggil tujuh. Okey. Uh, ni dah disuruh hafal masa form 4. Saya bagi list ion kan ada di situ. mangga nak tujuh. Okey, ni hafal dua ni ya. Kemudian, bila kita katalah you tak nak hafal setengah persamaan tu complete, you dua ni hafal, you you bina sendiri. Macam mana cara dia? Ni sebelah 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 kiri saya ya. Sebelah kiri saya ni, ayam mangganat tujuh ni, nampak dia ada oksigen. Bila tulis persamaan, dia mesti balance. Ha, sebelah kanan ya. Oh, tak nampak. Eh, tak nampak saya tulis Alah Alah Tak boleh guna lah macam ni Okay, so saya Saya gunakan buku teks sahajalah Haa, saya share Share yang buku teks sahaja Oh, tak nampak Eh Mana, mana buku teks Ha, ni Saya macam ni Uh, buku teks buku teks uh, balik kepada buku teks lah hmm, bising so so ah, uh, sana saya nak tulis ya buku teks saya ni nampak eh? saya guna ruang bawah ni MNO4 ni saya tulis saya contoh-contoh buku teks ni nampak Nampak eh? Ah oh, PowerPoint tak nampak ya. Eh? okay. Kenapa PowerPoint tak nampak ya? Eh? Okay, Mn2+ Okay, kalau you tengok sebelah kiri saya air manganat 7 ya. Yeah? Air manganat 7 ada oksigen. Sebelah kanan saya air manganat. Air manganat tak ada oksigen. Jadi apa saya perlu saya buat ialah sebelah kanan yang tak ada oksigen tu saya tambahkan dengan air. Ha. Saya tambah sini air. Bila saya tambah air belah kanan saya ni, belah kiri pula tak ada hidrogen. So, saya tambah belah kiri ni ion hidrogen. H plus. H plus. Haa, macam tu. Okey. Kemudian saya pun balancekan, seimbangkan. Seimbangkan. Saya seimbangkan oksigen dulu. Ah, ha, jap, jap ya you are ah, ya. You you cuba seimbang sebab saya saya sebising je saya nak tutup pintu je. Ah, ha, you cuba seimbang. Ah, ha, seimbang apa? Oksigen dulu, kemudian hidrogen. Eh. Ha, oksigen nak letak berapa ni? Dekat air tu. Dekat air tu nak letak berapa lho, oksigen? Ha, empat. Sebab MnO4 ada empat kan? MnO4. So, dekat uh, air ni letak empat. Ha. Jadilah empat oksigen. Ha, lepas tu seimbang hidrogen pula. Lapan. Ha, betul. Letak lapan. Okay. Okay. Ah ha, so sekarang dah seimbang oksigen, permanganat semua, semua dah seimbang. Jadi yang belum seimbang ialah cas dia. Cas dia. Sini negatif 1. Negatif 1. Sini 8 darab positif 1 jadi positif 8. Ni positif 2. Ah yang ni kosong, air ni kosong tak ada cas. So nampak cas dia tak seimbang. Ah ha, ni dah jadi positif 7. Ha, sebelah kiri positif tujuh, belah kanan positif dua. Macam mana cara nak seimbang, nak jadi sama banyak positif negatif positif ni? Dengan cara elektron. Letak elektron lah. Ha, belah mana nak letak elektron? Ah ha, kiri. Kiri letak elektron. Elektron ni maksudnya kita tolak kan? Eh? Ha, so tujuh nak jadi sama dengan dua. Tujuh tolak berapa jadi Dua. Kena macam ada jasa tu lah pula. Jadi lima. Ha, sebab tu tambah lima elektron di situ. Ha, eh, sebab tu lah setengah persamaan dia. Jadi macam ha, balik semula pada atas. Ha, nampak? Kan okay, sama? MnO4. Dah tutup, tutup. Ah, ha, tambah lapan hidrogen. Ion Eh, tapi ion hidrogen. Tambah lima elektron. Ah, ha, lima elektron ni. Ah, ha, tambah ni ion mangan. Empat air. Ha, nampak kan? Sama. Ha. Okey. Ha, kita tak perlu hafal semua penuh-penuh. 8 hidrogen, 5 elektron. Tapi kena tahu step dia. Okey. Macam tu jugalah dengan ion dikromat 6. Ha, eh, ada, dia ada dua jenis ya. Ion kromat ni. Yang ni ialah ion dikromat 6. Kenapa panggil dikromat 6? Nombor tak ada nombor 6, nombor 2, nombor 7. Sekejap lagi saya tunjuk ya. Okey, sekarang kita cuba bina uh, persamaan setengah bagi ion di kromat 6. Ha, cuba, you all, sekejap saya padam dulu. Banyak sangat dah, serabut sini ni. Hmm. Okay. Okey, ayam di kromat 6 eh. Mula-mula kena hafal jugaklah sikit. Hafal ayam kromat 6 tu Cr2O7 2 minus. Cr2O7 2 minus. Ah ha, kemudian hafal juga sini Cr3+ ah yang kromium. Ah ha, nampak Cr3+. Okey. So kita buat macam tadi. Eh belah yang tak ada oksigen kita tambah apa? Ah tambah air. So kita tambah air. Ah, jadi belah tu dah ada hidrogen. Sebelah sini tak ada hidrogen. Jadi apa kita buat? Ion hidrogen. Ion hidrogen. Ah. Okey. Kemudian kita balance dia balance balance tengok cr ada dua ni ha cr2 ah ha, jadi macam mana nak buat cr tu ada dua bila balance kita ah ha, letak nombor di depan kan tak boleh letak dua kecil ah ha, tak boleh ni balance ha ni seimbangkan kena letak dua di depan okey ah ha? kemudian kita seimbangkan oksigen dulu ah ha. oksigen jadi air kena letak berapa ni 7, sebab oksigen ada 7. Haa, jadi hidrogen dah jadi berapa sekarang ni? 14. So, letak dekat ion hidrogen 14. Haa, okey dah seimbang eh. Chromium 2, oksigen 7 seimbang, hidrogen 14 dah seimbang. Okey, kemudian kita tengok cas pula. Negatif 2. Ini positif 1 darab 14. Positif 14. Sini 3 darab 2 ni positif 6. Ni kosong. Ha. Macam mana nak seimbang ni? Ni positif 14. Tolak 2 ni positif 12 lah. Ha. Positif 12 nak seimbang dengan positif. Yang kita boleh ialah tambah elektron. Tambah elektron tu maksudnya tolak lah kan. Hmm. Di mana nak letak elektron? Ah ha, sebelum anak panah. Jadi tambah elektron situ. Berapa kita nak tolak ni? 12 nak tolak berapa? Jadi 6. Tolak 6. Jadi 6 elektron situ. Ha, dapatlah setengah persamaan ha, untuk ion dikromat 6 basic macam tu. Ha. Okey. Boleh ke? Ni kena praktis beberapa kali dengan tutup buku. Ha, lepas tu baru kita boleh ingat. Tengok je macam ni. Boleh faham. InsyaAllah kot. Boleh faham. Tapi nak nak membolehkan dia ingat. Kena praktis tutup buku buat. Ha, eh? tutup buku buat. Baru kita tahu kita boleh ke tak boleh uh, ingat tu. Kalau you tak boleh faham cara saya tunjuk ni. You boleh je hafal. Hafal uh, tutup buku jugalah tutup buku, tulis mula. tulis sampai dia lekat dekat kepala. Eh? You all eh? Macam tu lah orang sekolah tahfiz, macam mana dia boleh hafal satu Quran dengan ayatnya ulang huruf yang sama. Eh? Macam kita lagi lah, tak, tak faham apa satu maksud dia kan? Ha. Eh? Dia ulang-ulang, ayat tu mesti diulang, ulang-ulang-ulang. Eh, ha? ulang-ulang. Macam tu lah yang kita belajar ni. Kita sepatutnya buat teknik tu. Ulang. Mengulang. Teknik mengulang. Ha. Masalah kita ialah bila kita bertangguh tu, dia akan jadi macam, oh banyaknya-banyaknya. Sebab tu kalau macam Tafis ni, dia mesti katalah satu hari berapa ayat kena hafal. Memang kena hab memang kena habis betul ayat tu. Ha, kalau dia ada aim lah ya dalam tempoh tiga tahun ke setahun ke. Ah ha. kalau dia tak ada aim, ha, memang tu yang jadi tak tak disiplin mengulang tu tu yang tak boleh lah habis cepat, kan ha, tapi ialah ada orang tak sama tahap dia kan ha, ada orang cepat hafal ada orang kena ulang banyak, -banyak kali ha, itu tak apa Dah, ulang lagi banyak tu lagi banyak pahala dapat kat kita eh ha, lagi susah kita belajar lagi banyak pahala okey ha, saya nak sebut tadi Ni kenapa ion manganat kita panggil manganat 7. Tak ada nombor 7 pun tapi panggil manganat 7. Ha. Ini disebabkan oleh nombor pengoksidaan. MnO4. Eh? Nampak saya tak boleh buka uh, PowerPoint saya yok tak nampak. MnO4. Ada minus tu. Cuba you all kira eh. Sebelum ni kan kita dah belajar nombor pengoksidaan. Jangan nak kira, cuba hitungkan nombor pengoksidaan bagi Mn, amangan. Ah, ha, cek kira. Ha, positif tujuh. Kan? Positif tujuh. Ha, macam mana? Ha, macam mana nak kira ni? Kita buat X kan? X. Tambah berapa tu? Tambah. Ya, yeah, empat darab negatif dua. Ha, eh? Jangan tengok negatif satu tu. Negatif dua sebab oksigen kan? Sama dengan negatif satu. Ha, baru ambil yang sama dengan negatif satu. Sebab ini ialah ion polyatom. Ha, so, kita pun kira lah. Ni matematik biasa lah ni. Ha, negatif satu. Negatif empat darab dua. Negatif, empat darab negatif dua. Negatif lapan. Bawa sini. Positif lapan. Jadilah sini positif tujuh. Ha. Nampak? Positif tujuh. Sebab itulah nama dia. Kalium manganat tujuh. Kenapa tujuh? Sebab nombor peroksidaan mangan tu di situ ialah positif tujuh. Okey, cuba kita hitung pula yang uh, ni. Ion dikromat enam ni. Ca dua tujuh O minus. Ha, cuba kira. Apa yang nak dikira tu? Ca. Uh, eh. Ca dua O seven two minus. kirakan nombor peroksidaan bagi kromium premium ha, berapa nombor pengoksidan dia innam orang lain okey orang lain lagi ah ha, okey lagi orang lain dapat positif 6 ke dapat nombor lain sama ya yeah? okey yeah. so kita tunjuk kira semula juga so kita nak cari chromium chromium ada 2 so kita buat 2x ha tapi kalau nombor tu buat ada di depan, nombor depan ni tak kira ya. Eh? Tak payah ambil kira. So, sekarang 2X tambah oksigen ada 7. Nombor oksidan, oksigen neg, uh, negatif 2, ion oksida ya. Eh? Uh, sama dengan, sama dengan negatif 2. Yang ni. Okay. So, dapatlah 2X sama dengan negatif 2 tambah 14 sama dengan positif 12 lah. So, X sama dengan positif 6. Sebab itulah nama dia kalium dikromat 6.